Kalau kalau kecek orang panggil ai. Dia ni jauh lah. Kita kata gini awak cik Mak Ismola lah. Hamba dia ke jalan. Hamba raja dia sebut. Cerita Datuk Asri lah kita. Allah rahmat. Datuk kerja orang nak amul. Kata ada kerja lah. Dia ada wakil ayat tak apa. Ni hak lagu ni. Kita kata Mak Ismola lah pakcik. Orang hak boleh kita kecek kerana fikiran dia. Tutur kata dia tu menampuk ke dia ni. Mempunyai daya fikir kita pakai. Maka kita boleh layan dia. Kita boleh tukar fikiran dia.